mengganas. Assalamualaikum, selamat datang ke YouTube channel Idham Jamil. So, untuk yang baru datang ke channel ni, aku ucapkan selamat datang. Dan untuk yang pernah tengok video aku sebelum ni pun, aku ucapkan welcome back to my channel. So, untuk hari ni aku ada makan makanan daripada KFC. KFC. So, makanan yang aku beli ni adalah yang tengah viral sekarang, yang banyak orang dah buat review. So, aku pun salah satu yang nak makan juga makanan daripada KFC ni. So, ini adalah Zinger Cizella dan juga ini adalah Zinger Stacker. So, ini adalah dia punya cheesy chachos. So, dengan dia punya kentang lah. So aku bawa keluar dulu lah, tengok dia punya saiz macam mana apa semua kan. Jom. Wow, ini aku punya first impression guys. Tengok ni. Menarik. So ni yang second, ini yang Cizella. Wow, ini pun so ni pun menarik juga ni. Ini pun menarik. Wow. So semua dah standby, jom kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. So aku nak cuba yang ni lah, Cizella. Okay, so jom. Bismillahirrahmanirrahim. Tomato cheese.
Last bite. Inilah dia. So ini yang double stacker. So jom makan. Mantap. Dia memang puas hati. Tiap ayam memang besar. So selesai. Sudah selesai dah aku punya hidangan untuk hari ini, Zinger Cizella dan juga Zinger Stacker. So sampai sini saja video aku untuk kali ini. Terima kasih yang mana terus support aku, yang mana baru tengok video ni jangan lupa tekan button subscribe untuk terus support aku lagi. So semoga kita berjumpa lagi. Terima kasih kerana menonton. Bye. Assalamualaikum.